Korang rasa korang kawal fikiran korang kan? Yang ingatan korang tu macam rakaman video yang sempurna? Ha, bersedialah untuk persoalkan semua tu. Dalam kupasan kali ni, kita akan dedahkan macam mana otak korang secara aktif menipu korang setiap hari dan korang mungkin tak sedar langsung. Okey, jom kita mulakan dengan soalan ni. Korang percaya tak dengan mata korang sendiri? Kebanyakan kita memang percaya bulat-bulat, tapi hakikatnya mata korang cuma nampak kepingan-kepingan puzzle. Otak korang lah yang kena susun semua tu, dan kadang-kadang gambar yang disusun tu salah. Ada yang nampak pasu putih kat tengah, ada pula yang nampak dua muka hitam tengah beradapan. Kan. Yang menakjubkan ialah apa yang sampai ke retina mata korang tu sama je untuk semua orang. Tapi otak korang yang buat pilihan sama ada nak nampak pasu sebagai objek ataupun muka-muka tu. Inilah bukti pertama kita yang persepsi ni bukanlah tingkap yang jernih ke arah realiti. Ia adalah satu proses pembinaan yang aktif. Ini membawa kita kepada perbezaan antara sensasi dan persepsi. Cuba bayangkan macam ni sensasi atau proses dari bawah ke atas, ni macam korang diberi sekotak blok Lego, cuma ada bentuk dan warna. Persepsi pula atau proses dari atas ke bawah ialah bila otak korang guna buku manual berdasarkan semua benda yang korang pernah bina sebelum ni untuk susun blok tu jadi sebuah rumah atau kereta. Otak tak hanya nampak blok, ia bagi makna pada blok tu. Jadi, otak korang ni bukan perakam video yang pasif. Ia adalah pembuat ramalan yang sangat aktif. Ia sentiasa meneka. Masa korang pandu kat seleko, korang tak analisis setiap inci jalan tu. Otak korang cuma anggap jalan tu akan bersambung macam biasa berdasarkan pengalaman lalu beribu-ribu jalan sebelum ni. Jalan pintas ni selalunya berkesan tapi ia juga punca kebanyakan glitch yang kita akan tengok sekejap lagi. Okey, jadi otak kita pandai isi tempat kosong dalam persepsi. Tapi, macam mana pula dengan benda yang memang kita patut nampak? Benda yang betul-betul ada depan mata kita. Ini membawa kita kepada glitch otak yang seterusnya, perhatian. Dalam keselamatan jalan raya, ada satu fenomena yang dipanggil kemalangan tengok tapi gagal nampak. Cuba bayangkan, pemandu tu tengok terus ke arah motosikal tu mata dia berfungsi elok, data visual masuk. Tapi otak dia yang tengah sibuk dengan benda lain macam cakap eh tak penting dan terus buang maklumat tu. Dia nampak tapi dia tak sedar. Untuk faham kenapa ini berlaku, kita kena tahu pasal dua jenis kejelasan. Kejelasan deria tu senang je. Adakah benda tu terang, besar, menonjol macam jaket keselamatan warna neon? Tapi kejelasan perhatian ni lagi rumit. Soalannya ialah, adakah otak korang menjangkakan untuk nampak benda ni kat sini waktu ni? Dan itulah yang paling penting sebenarnya. Perhatian kita ni berfungsi macam penapis. Masa memandu, otak kita dilatih untuk cari kereta lain. Jadi, penunggang basikal walaupun pakai jaket terang benderang, dia punya kejelasan perhatian tu rendah sebab dia bukan benda yang otak kita tengah cari. Jadi, mata korang mungkin terbuka, tapi minda korang mungkin tertutup. Penapis perhatian koranglah yang tentukan apa yang boleh masuk dan selalunya ia buat keputusan berdasarkan jangkaan bukan realiti. Itulah sebabnya benda yang kita tak jangka walaupun bahaya boleh jadi halimunan. Jadi, kalau persepsi dan perhatian kita boleh terpesong, macam mana pula dengan memori? Kita suka fikir memori kita ni macam perakam video, simpan semua peristiwa dengan tepat. Tapi sebenarnya, ia lebih kepada seorang pencerita yang uh, agak kreatif. Pada tahun 1932, Frederick Bartlett minta peserta dari Britain baca satu cerita rakyat orang asli Amerika yang pelik dan kemudian ceritakannya semula. Hasilnya memang menakjubkan. Diorang bukan setakat lupa butiran-butiran tertentu, diorang secara aktif tulis semula cerita tu supaya lebih masuk akal untuk diorang. Hantu dan kanu ajaib ditukar jadi bot dan pertempuran yang lebih biasa. Ingatan diorang bukanlah satu ulangan, ia adalah satu penyesuaian budaya. Ini berlaku sebab otak kita guna skema. Fikirkan skema ni macam template atau fail dalam kabinet mental kita. Bila korang jumpa sesuatu yang baru, otak korang cepat-cepat cari fail yang sepadan untuk bagi arahan macam mana nak bertindak. Memang cekap. Tapi ia juga bermakna korang cenderung nak sumbat maklumat baru dalam kotak lama walaupun ia tak berapa muat. Cuba baca ni. Pening kan? Langsung tak masuk akal minda korang tengah bergelut nak cari apa-apa makna dalam ayat-ayat rawak ni sebab ia tak ada konteks, ia tak ada skema. Okey, sekarang tengok gambar ni. Ini adalah gambar raja ringkas dari satu kajian pada tahun 1972. Kita nampak seorang lelaki, mungkin di luar bangunan, pegang belon dan pembesar suara, tengah tengok tingkap ke atas. Inilah konteksnya. Inilah skema yang korang perlukan. Nah, sekarang baca balik ayat yang sama tadi. Tiba-tiba, eh, masuk akal pula. Belon tu kalau meletup, bunyinya takkan sampai sebab jaraknya jauh. Otak korang serta-merta guna gambar tadi untuk ubah kekeliruan jadi pemahaman. Begitulah kuatnya skema dalam mencipta makna dan membentuk ingatan korang. Sifat memori kita yang macam pencerita ni ada akibat yang sangat-sangat serius dalam dunia sebenar, terutamanya dalam sistem keadilan. Tengok nombor ni, 200 lebih. Mungkin nampak macam statistik biasa, tapi di sebalik nombor ini, ada lebih 200 kisah hidup yang musnah. Itulah bilangan orang di AS sahaja yang disabitkan bersalah, kebanyakannya berdasarkan keterangan saksi dan kemudian dibuktikan tak bersalah oleh bukti DNA. Ingatan saksi itu, yang juri percaya bulat-bulat sebagai rakaman sempurna, sebenarnya adalah satu cerita rekaan yang cacat. Dan nak buatnya bukan susah pun, tak perlu hipnosis, tak perlu taktik rumit. Cukup dengan cadangan yang mudah. Ingat tak masa kau hilang kat pusat beli belah dulu? Itu dah cukup untuk buat kira-kira 1 -kira per 3 daripada orang ramai cipta satu ingatan yang terperinci dan palsu sepenuhnya. Otak kita nampaknya lebih sukakan cerita yang koheren berbanding kebenarannya serabut. Jadi, kita ada persepsi yang membina realiti, perhatian yang menapisnya dan memori yang menulisnya semula. Bunyi macam otak kita ni penuh dengan kesilapan. Tapi, betul ke? Mungkin kita tengok dari sudut yang salah. Benda ni bukan pepijat. Ia adalah satu ciri. Otak korang tak direka untuk jadi arkib yang sempurna macam cakera keras. Ia direka untuk jadi macam pisau tentera Swissrian, alat untuk kelangsungan hidup yang pantas dan cekap dalam dunia yang kompleks. Jalan pintas mental ni atau glitch ni adalah apa yang membolehkan kita buat keputusan sepantas kilat untuk pastikan kita selamat. Dan Inilah plot twist yang paling pening kepala sekali. Kajian yang guna EEG untuk pantau otak orang masa diorang buat pilihan mudah telah tunjukkan sesuatu yang menakutkan. Aktiviti otak yang mulakan tindakan korang bermula sebelum korang secara sedar buat keputusan untuk bertindak. Cuba fikir, apa maksud semua ni? Ia seolah-olah mencadangkan yang pengalaman kehendak bebas kita ni mungkin satu ilusi. Macam yang dikatakan oleh ahli psikologi Daniel Wigner, kesedaran kita mungkin tak buat keputusan tu langsung ia mungkin cuma jurucakap akhbar yang muncul lepas semua benda dah jadi semata-mata nak ambil kredit untuk kerja yang telah dibuat oleh proses bawah sedar kita jadi kita berakhir di sini kalau persepsi perhatian dan memori korang semuanya dibentuk oleh proses yang korang sendiri tak nampak dan keputusan korang bermula sebelum korang sedar adakah korang yang betul-betul memandu atau korang ni cuma penumpang je sesuatu untuk difikirkan lain kali bila korang rasa korang tahu apa yang sebenarnya tengah berlaku